Okay, what would be covered in all and also fact, apa yang awak kena tahu dalam dalam chapter ni adalah first of all adalah how you are going to compare and also contrast oil and also fat. Bila mana dia sebut berkenaan dengan contrast, okay, dan juga bila dia berkata compare and also contrast, awak kena faham eh, dia ada similarities. Sekejap eh, saya punya pen ni tak boleh nak berjalan. Sekejap. Kenapa? Sekejap. Masalah teknikal. Pen tak boleh function. Oh, patutlah tak boleh function. Tiba-tiba kosong. Semalam elok. Aduh. Okay. Kejap. Okay, baik. So, awak kena tahu dan juga awak kena faham how you are going to compare and also contrast oils and also fat. Bila mana ada perkataan compare and contrast ni, you are going to determine the similarities, okay, persamaan, okay, persamaan, and also what are the differences between oils and also fat. So awak kena tahu, at least awak kena tahu apa dia punya similarities and apa dia punya contrast. Okay, for introduction, apa yang awak faham berkenaan dengan oils and also fat? Agak-agak lah. Energy search. Apa dia? Apa dia, Luqman? Energy. Energy tak semestinya berkenaan dengan energy. Tak juga. Family lipid. Apa dia, Kinas? Family lipid. Lipid. Korang tak bio kan, lupa pula. Dia ada kaitan juga dengan lipid. Alright, lagi? Apa yang agak-agak perbezaan ni pula? What are the differences? Solid. Solid? Okay, apa benda solid? Fat. Fat? Aha. So solid tu kenapa? Maksudnya apa contoh? Apa contoh fat? What are the examples? Butter. Butter. Alright, butter. Oil? Oil ni minyak lah kan? Okay, any kind of minyak. Okay, in Malaysia, okay, kita ada sikit je. Tak adalah banyak sangat industri minyak. Kita tak adalah berkembang. Kita tak gunakan banyak jenis minyak. So, benda yang famous lah dekat Malaysia ni, minyak apa? Palm oil. Palm sawit, okay. Minyak sawit. Minyak saji. Minyak masak. Memanglah minyak masak. Oh Allah, takkanlah aku nak cakap minyak petrol pula kan. Okay, alright. Okay, baik, alright. So, second thing that you are going to learn today adalah how you are going to explain the conversion, okay, process of unsaturated fat to saturated fat. Okay, awak kena tahu bila kita sebut pasal fat ni, dia ada kategori fat yang unsaturated and also saturated. Alright, and the last one, you are going to justify the use of oil and also fat in our daily life. Okay, alright, kejap. Hey, salah. Okay. Alright, so oils and also fat. Bila mana kita start first, macam biasalah, these are the definition, okay, of oil and also fat, okay, in which oil and also fats are ester. Okay, dia ni adalah ester. Apa benda ester tu? Agak-agak awak tahu tak apa benda ester ni? Tak. Tak? Okay, dia adalah ester. Okay, so first thing, okay, oil and also fat ni, diorang ni adalah kategori ester. Ester ni apa benda? Alright, so sebenarnya ester ni awak kena belajar dalam chapter 2. Okay, ester ni dia adalah gabungan antara, okay, alkohol plus carboxylic acid. Okay, alcohol and also carboxylic acid. Okay, please bear in mind benda tu. Okay, benda ni sangat penting. Alright,
And nanti next one kita akan get back to what is meant by ester. Okay, nantilah kat sekolah nanti. Alright, dia adalah gabungan antara alcohol and also carboxylic acid. So you see the structure later on. Alright, so there are ester which is produced through the reaction between fatty acid and also glycerol. So fatty acid ni di bawah carboxylic acid. Alright, and also glycerol ni di bawah kategori alcohol. Alright, so dia adalah gabungan antara bila mana ada alcohol and also carboxylic acid bergabung. Alright, so glycerol yang kita akan pilih dalam dalam production of oil and also fat ni, okay, alcohol yang kita pilih adalah, namanya adalah propan 1,2,3-triol. Okay, propan 1,2,3-triol. Ha, dia C. Alright, lepas tu dia ada all eh, 1,2,3-triol. So dia ada OH macam tu lah. So ni R dan sebagainya. Okay, alright. Okay, ha, Mac Larry, okay Mac Larry. Ingatkan line tak ada tadi. Alright, so these are the definition that you need to understand, eh? Alright, so please remember, oil and also fat are ester. Produced daripada apa? It is produced through a reaction. Antara siapa? Okay, antara fatty acid and also glycerol. Okay, fatty acid ni dia jatuh daripada keluarga carboxylic acid. Glycerol tu jatuh daripada keluarga alcohol. Okay, alright. Korang faham ke tak fatty acid dengan glycerol ni? Alkohol dengan carboxylic acid ni? Faham eh? Ha. Ini bahaya masalah apa? Online kelas ni senyap je macam tak tahu apa-apa. Okay? Alright, ingat tau, alkohol ni keluarga besar. Okay, dalam alkohol kita ada macam-macam lah. Okay, hari tu korang dah jumpa propanol. Okay, korang dah jumpa etanol. Kan? Semua all tu semua bawah alkohol. Okay, kali ni dalam chemical for consumer, okay, anda berjumpa pula dengan namanya adalah glycerol. Alright, carboxylic acid ni pula dia boleh datang daripada segala jenis magnesium acid. Okay, segala jenis magnesium acid, apa-apa, what kind of acid you can see. Okay, you are going to see propanoic acid. Okay, kejap, propanoic acid, saya tahu. Okay, propanoic acid. Awak boleh jumpa ethanoic acid, whatever. Itu semua bawah carboxylic acid. Okay, segala acid-acid itu semua bawah acid. Okay, tetapi in order for us to produce oil and also fat, acid yang awak akan jumpa adalah fatty acid. Ha, macam mana fatty acid tu, you will see later. Okay, alright. So, this a general difference lah. Okay, I can say this one is a general differences, okay, between fats and also oil. Okay, awak kena faham benda ni dia hanyalah sekadar general differences. Alright, so bila kita sebut berkenaan dengan apa tu fat and also what is oil, okay, awak kena tahu bahawa kita mulakan dengan fat dahululah. Alright, kita mulakan dengan fat dahulu. Okay, fat ni dia adalah solid, okay, di dalam keadaan room temperature. Alright, dia solid dalam room temperature. Okay, meanwhile, manakala pula, okay, oil ni pula, alright, oil ni pula dia akan exist in liquid form at room temperature. Alright, so apa contoh fat yang exist as solid at room temperature? Benda yang paling famous adalah butter. Okay, butter nak buat kek, nak buat kek lapis dan sebagainya, kan? Korang kan dah hari tu acah-acah rajin, kan? Membantu apa? Tolong mak korang buat kek lapis semua, kan? Dah buat kek lapis tu, nanti jangan lupa, eh, buka sekolah boleh bawa, eh. Mak tahu nak buat kek lapis baru ke, boleh bagi saya, masih. Alright, so korang gunakan butter, betul tak? Alright, so butter is one type of fat. That's why kalau makan kek selalu, kalau asyik makan sekadar resepi je, bertambahlah badan tu. Alright, and also oil.
Okay, when we are dealing with oil, okay, awak kena faham, oil ni memang bersepah dekat dalam dunia ni. Okay? Ya. Yeah. Minyak yang paling sering kita akan gunakan adalah palm oil. Selain daripada tu, we do have also soybean oil. Pernah dengar tak minyak kacang soya? Tak. Ya, kalau dekat kalau dekat Europe lah, okay, kebiasaannya kalau kat Europe, kita memang tak pakai palm oil. Okay, palm oil di ban ataupun di dia memang tak bagilah masuk kat Europe. Okay, sebab dia kata palm oil ni akan menggemukkan orang-orang Europe dan sebagainya. So, diorang akan gunakan soybean as an alternative. Alright, selain daripada tu, diorang pakai juga what we call as canola oil. Ha, yang ni memang minyak yang sering kita jumpalah kat sana. Okay, canola oil. Dia, ataupun ada lagi satu nama dia adalah rapeseed oil. Okay, rapeseed oil. Ha, ini adalah minyak daripada bunga. Okay, daripada bunga. Dia bunga dia warna kuning. Nah, bunga warna kuning. Tiba lukis bunga eh. Okay, alright. Okay, baik. Next. Okay, ini hanyalah sekadar maklumat awal lah. Awak kena tahulah perbezaan ni. Okay, awak kena tahu. Okay, benda ni sangat penting. So, awak kena tahu. Alright, kejap. Ada satu benda lah saya lupa nak masukkan dekat dalam apa ni, dalam slide. Okay, so these are the differences. Okay, ini baru kita tengok differences yang secara terang eh. Okay, these are the differences. Okay, whatever. Okay, so these are the differences. Okay, so contoh oil. Okay, the source is from the plants. Okay, fat, the source is from the animals. Okay. Alright, so physical state, oil dalam keadaan liquid, fat dalam keadaan solid. Alright, melting point, oil, we do have a very low melting point. Okay, melting point ni important. Tolong tulis kat situ, important. Alright, sebab apa? Sebab kat sini kita ada, oil adalah unsaturated. Okay, unsaturated fat, kita kenali dia sebagai juga unsaturated fat. Alright, tolong take note benda ni. Alright, untuk fat pula kita ada high melting point. Alright, we do have a very high melting point. Sebab apa kita ada high melting point? Okay, sebab okay, molecular mass. Kenapa saya rasa macam slide saya bergerak-gerak kejap eh? Molecular mass. Okay, molecular mass of fats is higher than oil. So, bila molecular mass dia higher, so more heat energy apa? Siapa boleh? Yeah, good. Yeah. More heat energy required to break down. To break the bone. Good. Okay. More heat energy is absorbed. Itulah. Okay. More heat energy is being absorbed ataupun required. Okay. To break the bone. Alright. Okay. Good. Alright. So, oil. Next. Oil ni dia ada high percentage of unsaturated fatty acid. Alright, yang ini pula untuk fat dia ada high percentage of saturated fatty acid. Okay, so kita akan pergi kat benda ni nanti. Alright, okay. Alright, itu sahaja berkenaan dengan the differences. Alright, so sekarang saya nak tanya awak, awak ada kan kertas dekat awak sekarang kan? Kertas yang ada buku teks tu. Ada. Okay, ada. Buka sekejap kertas tu. Saya lupalah page mana. Page yang depan-depan. Page yang ada 5.1. Sekejap eh. Saya buka kertas sekejap. 166. Berapa? 166. Okay, 166. Alright, page 166. Okay. Sekejap eh. Okay, baik. So turn to page 166. Okay.
Saya nak awak tengok yang dekat sebelah mind challenge tu. Yang ada esterification reaction. Okay? Alright. So as you can see over there, okay, as you can see over there, oh saya. Okay. Sekejap. Ada tak? Okay, kejap eh. Saya tak nak. Okay, alright. Okay, baik. So as you can see over there, glycerol. Korang dah belajar ke benda ni dalam bio? Ada tak? Ada tak belajar dalam bio? Glycerol, fatty acid dan so glycerol. Ada kan? Saya dah tak ingat sebab syllabus saya kan dah lama, so saya tak ingat. Sebab kalau dulu kita orang memang ada glycerol. Okay, cumanya korang tak tahu glycerol tu bentuk dia macam mana. Saya rasalah dalam bio, cuma korang tak tahu je. Okay, glycerol ni awak kena tahu bahawa dia ni adalah daripada grup alkohol. Okay, dia daripada grup alkohol. Alright, tengok eh. Sambil korang tengok textbook, sambil korang tengok saya punya skrin. Okay, nampak je kan saya tengah tulis grup alkohol tu kan. Alright, so glycerol ni dia adalah propan 1, 2, 3 all. Okay, propan 1, 2, 3 all. Okay, kalau awak perasan propan ni dia nama dia propan sebab dia ada 3 carbon. Okay, glycerol ni nama general, nama untuk dalam chemistry yang mengikut IUPAC. Okay, dia adalah propan 1, 2, 3 all. Okay, propan 1, 2, 3 triol. Okay, 1, 2, 3 triol sebab kita ada 3 all. Okay, so dia ada 3 carbon. Okay, dia ada 3 carbon. As you can see over there, dia ada 3 carbon. Alright, carbon dia ni, ini carbon nombor 1, carbon nombor 2, carbon nombor 3. Okay, alright. So, dalam setiap carbon, okay, dia akan buat bond dengan OH. Okay, OH ini mewakili alkohol. Okay, so nombor 1 ada gabung dengan OH. Okay, carbon nombor 2 ada gabung dengan OH. Carbon nombor 3 pun ada buat bond dengan OH. Alright, and the rest of it, okay, they would form a bond with hydrogen. Okay, with hydrogen. Alright, so this is what we call as glycerol. Okay, in general, nama dia adalah glycerol. So, glycerol dia akan undergo what we call as esterification process. Okay, dia akan undergo esterification process. Okay, esterification. Okay, esterification process. Apa itu esterification process? It is a process, okay, of addition between alcohol and carboxylic acid. Okay, alright. So dalam hal ni, carboxylic acid yang kita akan gunakan adalah fatty acid. Okay, fatty acid. Fatty acid ni dia datang dalam 3 bentuk. Okay, dia datang dalam 3 bentuk. Macam awak nampak kan dalam buku teks tu, dia adalah C double bond O, lepas tu OH. Okay, so ini adalah general formula untuk acid tau, COOOH ni. Okay, so sekarang kalau awak nampak dia ada R1, R2 dengan R3, betul tak? Kan? R1, R2 dengan R3. Okay, so apa kejadahnya R1, R2 dengan R3 tu? Okay, R1, R2 dengan R3 ni, okay, maksudnya dia boleh jadi apa-apa benda yang dia suka. Okay, contoh kalau saya nak letak R1 tu C, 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 H, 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 lepas tu ada C. Sekejap, saya nak lukis C, double bond O,
OH. Okay. Agak-agak kat sini, siapa dia punya R1 yang saya tengah lukis ni? Saya dah habis lukis. Ha ni. Yang warna biru ni. Okay, R1 dia siapa? H. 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 Bukan H. Tak adalah H. Ni lah semua warna biru ni dia punya R1. Ha, C3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. C3H7 dia adalah R1. Okay. So awak, kalau awak nampak dekat buku teks tu dia cakap, okay, the reaction between one glycerol molecule and three fatty acid molecule will form one fat molecule. So gabungan antara satu glycerol dan juga tiga fatty acid, alright. So fatty acid ni dia akan datang tiga orang. Okay, tiga orang ni dia tak sama tau. Dia boleh jadi orang yang sama ataupun dia boleh jadi orang yang berbeza. So OHR3. Okay, so we have one fatty acid. Okay, we have one fatty acid and also we have we have one glycerol and we have three fatty acid. Alright, and then it will form one fat molecule. Okay, as you can see over there, there is a fat molecule. So gabungan antara satu dan juga tiga ni menghasilkan satu fat molecule. Alright, so R1, R2 and also R3 will represent the hydrocarbon chain in fatty acid. And also R1, R2 and also R3 can be identical or different. Okay, so dia boleh jadi apa-apa yang dia suka. Okay, you don't need to know that lah. Okay, cumanya awak akan kategorikan dia sebagai R1, R2 dan juga R3. Dia unknown lah, macam admit. Macam tu. Okay? Alright, so sekarang, kejap. Kenapa saya tak boleh nak pilih? Okay, so sekarang, bila dia bergabung, okay, bila dia bergabung, okay, bila dia bergabung, sekejap, saya sakit tekak. Okay, bila dia bergabung, mana? Awak akan perasan, dia akan menghasilkan what we call as, ni, bond dekat sini. Alah, dia tulisan dia merah lah. Tak cantik pula. Okay, dia bergabung kat situ. So antara OH daripada fatty acid tu dan juga OH daripada glycerol ni, dia akan ada reaction. Okay, so saya ambil satu saya ambil contoh, saya ambil bahagian bawah lah. Okay, saya ambil bahagian bawah untuk glycerol. Okay, contohnya C. Alright, OH daripada glycerol tadi, OH daripada glycerol ni akan hilang tau. Okay, tengok OH daripada glycerol ni akan hilang. So, daripada fatty acid ni kita akan hilangkan hidrogen sahaja. So, yang tinggal adalah apa? Daripada fatty acid. Oh. Ya, yang tinggal adalah oksigen. Alright. So, oksigen akan bergabung dengan oksigen daripada oksigen from fatty acid will be combined with carbon. Okay, C adalah carbon carbon from glycerol. Okay, alright, ini proses ni awak kena faham proses dia. Okay, combine with carbon from the glycerol. Alright, so bila dia dah bergabung, yang struktur lain tu kekal ataupun tidak? Ya, dia akan stay. Okay, dia akan kekal. So C, lepas tu dia ada R lah. Contoh ni saya ambil R3. Okay, saya ambil R3, double bond O. Yang ini dia masih lah H dan juga H. Right? So, yang dekat bahagian atas ni, sambunglah C, O, lepas tu C, double bond O, lepas tu R2, okay, H. Macam tu. Alright, dan juga untuk R1 pun sama. Okay, so apa yang kita buang? Kalau perasan, apa byproduct yang kita buang? Okay, tadi saya buang, kalau perasan, saya buang OH dan juga saya buang H kan? Alright. So, itu adalah kita kenali dia sebagai byproduct.
yang mana dia akan jadi apa? H2O. Yeah, dia akan jadi H2O. Good. Alright, dia akan jadi H2O. So, dalam setiap satu gabungan ni, okay, dalam setiap satu gabungan, dia ada satu H2O, dia akan produce satu H2O. Ni pula gabungan ni dengan ni, dia akan produce satu H2O. Okay, gabungan ni dengan dan juga ni, dia akan produce lagi satu by product dia, satu H2O. That is why awak akan nampak, okay, the byproduct kita ada 3H2O. Okay, kita ada 3H2O. Ha, macam tu. Alright, so this is what we call as esterification reaction. Okay, alright. This is what we call as esterification reaction. Alright, so dalam esterification reaction ni, awak akan belajar secara detail nanti dekat dalam chapter 2. Ha, alright. So gabungan sebenarnya chapter ni, okay, chapter 5 ni, okay, chapter 5 ni, dia adalah gabungan antara chapter 2 and also chapter 5. Alright. Okay. So awak kena hadam lah benda ni. Okay. Awak kena hadam benda ni. Alright. Okay, so we are done with how fat and also oil are produced. Okay, and the next thing adalah kita akan masuk pula kepada saturated versus unsaturated fatty acid. Okay, alright. So, kejap. Nak edit sikit. Dia bukan saturated and unsaturated fatty acid. Dia adalah saturated and unsaturated fat. Okay. Okay. Alright. So, berdasarkan the diagram on my slide, apa yang awak nampak? Bond. Yeah, the presence of apa? Double bond. Double bond. Yeah, the presence of double bond. Okay, the presence of double bond. Dekat mana the presence of double bond? Dekat sini. Okay, so dalam kategori unsaturated fatty acid, okay, ni tolong buat nota. Okay, the first thing adalah dia dalam unsaturated fat, unsaturated fat. Okay, syarat dia yang pertama adalah dia kena ada at least, okay, dia kena ada at least one double bond. Okay, at least satu je double bond. Okay, in carbon chain. Okay, apa maksud carbon chain? Inilah rantaian-rantaian carbon ni. Okay, rantaian-rantaian carbon ni. Ini jap 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ini tak takut apa tak nama dia lupa lah. Okay, alright. So dalam unsaturated fatty acid awak kena ada at least one double bond. So bila menunjukkan if there is a presence of double bond, okay, if there is a presence of double bond, point yang nombor 2 adalah it will cause the unsaturated fatty acid to have a low melting and boiling point. Okay, so bila dia ada low and low melting and also boiling point, alright, so dia akan exist as liquid. Okay, at room temperature. Okay, so this is due to the presence of double bond. Okay. Alright, so kita akan banyak fokus dekat bahagian unsaturated fat. Okay? Alright. So, saturated fat, dia ada contain saturated fatty acid lah. So, unsaturated fat, dia akan consist of unsaturated fatty acid. Okay. Baik. Alright, seterusnya. So, ini, sekejap eh, panas. Sekejap. Alright, next. Kita akan masuk pula kepada
hydrogenation reaction. Okey, apa kejadahnya hydrogenation reaction ni? Ha, hydrogenation reaction ni, okey, sebelum tu saya nak tengok awak tengok slide ni kejap. Apa yang awak nampak daripada slide ni? Apa yang berlaku dalam hydrogenation reaction? Tambah hidrogen. Tambah hidrogen. Tambah hidrogen. Okey, betul, dia tambah hidrogen. So, apa yang proses kita tengah lakukan? Hilangkan double bond. Double bond. Ya, hilangkan double bond. So, kita akan remove the double bond. Good. Okey, remove double bond. So, this process is what we call as conversion process. Okey, kita nak tukarkan dia. Okey, kita nak convert dia. Okey, from unsaturated into saturated. Okey, daripada benda yang unsaturated apa dalam BM? Apa unsaturated aku? Unsaturated. Tak. Apa unsaturated? Saturated tu apa? Pack lah kan? Unsaturated tu tak pack lah kan? Ha, macam tu. Okay, so sesuatu yang longgar kepada yang pack. Alright? Ha, apa benda lah cikgu korang. Okay, alright. So, awak kena faham bahawa, okay, dalam minyak lah terutama sekali eh. Okay, dalam minyak, most of the oil we have a very high percentage of unsaturated fat. Daripada minyak, kita boleh convertkan dia kepada fat. Okay, tanpa kita sedari. Alright, so dan juga dalam industri pun kita boleh melakukan perkara yang sama. Alright, so dalam proses kita nak convertkan itu, okay, the process of conversion is what we call as hydrogenation reaction. Awak kena faham, hydrogenation reaction ni adalah the process of addition of hydrogen. Ha, macam siapa cakap tadi awal-awal tadi. Yang mana kita akan tambah hidrogen dekat dalam bahagian double bond. Okay, kita akan tambah hidrogen di bahagian the double bond. Alright, so sekarang saya nak awak fokus dekat bahagian unsaturated fat. Okay, okay, fokus kat situ. Okay, so sekarang awak bayangkan eh. Okay, ini kita ada banyak ni unsaturated fat ni tengah lalu dalam chamber lah eh. Okay, so sambil unsaturated fat ni lalu, okay, kita akan paskan dia dengan hydrogen gas. Okay, so the first process adalah hydrogen gas is passed. Okay, pass through unsaturated fat lah. Okay, unsaturated fat. Alright, dan dia dimasukkan dekat dalam mana? Di dalam hot oil. Selalunya macam tu. Okay, proses dia ni memerlukan temperature yang sangat tinggi. Okay, dalam proses hydrogenation ni, kita kena ada presence of catalyst juga. Okay, kena ada presence of catalyst because catalyst ni will provide the alternative pathway by lowering down the activation energy. So, proses tu akan berlaku dengan lebih cepat. Kita akan dapat yield yang lagi banyak dengan dalam masa yang pendek. Okay, so presence of siapa? Presence of nickel. Okay, dalam hydrogenation, nickel act as the catalyst. Alright, so bila berlakunya proses of hydrogenation ni, okay, double bond dia kat sini, dia akan apa kita panggil dia sebagai double bond will be opened. Okay, dia akan terbuka. Okay, kita buka double bond tu. So, bila dia buka double bond tu, right? And then we have to add hydrogen. Okay, the hydrogen is being added. Okay, hydrogen is being added. Added hydrogen to the carbon chain. Alright? So, bila dia dah added hydrogen into the carbon chain, and then maka dia akan jadilah dia sebagai saturated
fat. Awak kena ingat tau, proses ni berlaku secara serentak. Kan awak nampak kat situ dia ada tiga, contohlah dia ada tiga double bond kan. So proses tu akan berlaku secara serentak untuk ketiga-tiganya. Terus jadi saturated fat. Faham eh? Okay. So bila dah berlakunya ni nikel ni sebagai apa tu catalyst tadilah kan. Okay. So bila berlakunya the process of hydrogenation ni, okay, awak akan produce saturated fat. Okay, saya nak tanya awak. Sekarang kalau tadi dia adalah dalam bentuk oil, okay, saturated fat ni dia akan dalam bentuk apa? What form? Ya, yeah, dia akan datang dalam bentuk solid lah pula. Alright. So, bila dia datang dalam bentuk solid, awak kena faham bahawa the melting and also boiling point must be increased. Okay, BP, lah, tak ada. Tak ada tempat nak tulis. Sekejap. Mana tadi? Sekejap. Okay. So, BP and MP dia akan increase. Okay. Dia akan increase. So, bila dia increase sebab apa? Because of the increase in molecular mass. Alright. Okay. So that is why, okay, that is why kalau margarin tu dalam industri lah, margarin tu sebenarnya dia datang daripada minyak. Tapi dia adalah minyak yang sudah di solidify. Okay. It has undergo hydrogenation process. Okay. Alright. So benda ni dia akan tanya awak dalam essay selalunya. Okay, hydrogenation reaction ni. Okay, dia dalam essay. So dalam essay selalunya dia adalah 5 markah. Okay, 5 marks. So awak kena tahu apa tu nama proses hydrogenation. Dia, kita akan removing the double bond. Okay, dia adalah conversion of unsaturated to saturated. Okay, so ni first point. Second point awak akan cakap nickel as a presence of catalyst. Okay, third point baru kita akan sebut pasal hydrogen gas is passed through the unsaturated fat. Okay, dalam hot oil. Okay, ini third point. Okay, double bond will be open. Fourth point, and then the hydrogen is being added into the carbon chain. Okay, so these are the fifth point. Okay, awak tak perlu lukis pun sebenarnya dalam hydrogenation reaction ni. Melainkan kalau disuruh lah, kalau disuruh tu satu markah saja. Okay? Alright. Boleh? Boleh. Okay. Boleh. Macam belajar lah betul-betul kan. Gila. Okay. Alright. Pening dah. Okay. Baik. Ada lagi rupanya kat dekat ni. Okay. Next adalah biasa je lah. Okay. Uses of oils and also fat in our daily life. Okay. Ni tak masalah sangat. Okay. So awak akan tahu kadang-kadang oils ni kita akan gunakan sebagai biofuel. Okay. Ini adalah benda baru yang kita discover dalam satu ataupun dua dekad yang baru ni. Alright, so oil and also fat, of course, ini Lukman cakap tadi lah, dia supply energy. Okay, supply energy and also dia akan help the body to absorb important vitamin. Okay, awak tahu yang adik, okay, vitamin adik ni dia apa? Fat soluble ke water soluble? Fat soluble. Fat soluble, okay, fat soluble. Alright, ni bio kan? Bio ke kemis? Sekali bio, sekali kemis, mampus aku. Okay. Alright, adik kan? Tiba aku tampor. Okay, alright, tiba fizik. Dah lah tak mandi. Okay, alright. Soap and also personal care ni biasalah. Alright, so awak nanti kita akan belajar berkenaan dengan soap and also detergent Yang ni pun berat juga, soap and also detergent ni. Alright, and also animal feed. Alright, so it is used to manufacture feed for cattle to fulfill their traditional needs. Okay, baik. So, apa side effect kalau kita consume too much oil ataupun fat in our daily life? Lemak. Yelah, gemuk. Okay, janganlah cakap gemuk. Apa yang nampaklah berilmu sikit agak-agak. Obes.
Memanglah obesity. Okay, so bila dia menyebabkan obesity tu, apa proses yang akan berlaku lagi? Tumpah darah. Ya, yeah, dia akan menyebabkan kadang-kadang kita akan ada heart attack. Okay, sebab apa? Dia akan hardening our arteries. Okay, dekat dalam arteries tu kejap lagi kan ada pembentukan kolesterol lah pula kan. And then, dari situ awak punya blood tak boleh pass through. Okay, alright. So, I guess that's all untuk hari ini. Okay, ada soalan? Mayo. Ada benda yang... Mayo. Okay, ada benda yang tak faham. Ngadai. Ngadai. Okay. Alhamdulillah. Okay ke? Macam mana raya? Kurang duit raya. Kurang duit raya kesiannya. You je kurang duit raya. Tata korang ni pergi beraya ke mana-mana ni? Rumah Fik. Ha? Rumah siapa? McLaggy. Ha ha ha.